Korang mesti dah biasa guna ChatGPT kan. ChatGPT ni bila kita tanya apa-apa soalan, dia boleh bagi jawapan dekat kita. Cuma kadang-kadang jawapan yang dia bagi ni kita tak tahu sumber tu datang daripada mana. Jadi saya nak share dengan korang hari ni satu AI tu yang boleh bagi jawapan kita berdasarkan sumber yang diambil daripada website sebenar. Okay, kita boleh tahu info tu datang daripada mana. Nama AI tu ni adalah Perplexity AI. Perplexity AI ni dia macam Google lah, cuma dia versi AI. Bila kita tanya soalan kan, dia akan analyse website-website yang ada dekat Google ni, and dia akan gabungkan jawapan daripada website-website yang ada dekat Google tu dan dia bagi sekaligus dekat kita. Memang jimat masa lah. So hari ni saya nak share dengan korang macam mana cara nak guna Perplexity AI ni. So first kita pergi dekat Perplexity AI, and then korang pergi dekat bawah ni kan, korang tengok ada perplexity.ai ni, logo dia macam ni. Kita klik, korang nampak kotak ni kan, dekat sini korang boleh tanyalah apa-apa soalan yang korang nak tanya tu. Okay, contoh soalan saya 10 cara nak buat duit 2026. Okay, so tengok dia terus share kan, 10 cara praktikal jana pendapatan tahun 2026, fokus kepada peluang online. Okay, so dia bagilah jawapan dia: kerja pemandu e-hailing, dropshipping, jual barang online, freelancing digital, affiliate marketing, buat konten dekat YouTube, tutor online, jual makan daripada rumah, sewa ruang Airbnb, kursus digital. Okay, nampak tak? So tengok jawapan yang dia bagi ni, cara nak buat duit tahun 2026 ni adalah dengan menggunakan platform online lah. Okay, memang betul pun, sebab kita dah masuk tahun 2026 ni kan, kita dah masuk zaman digital. Jadi peluang untuk kita buat duit secara online ni lagi besar, lagi tinggi dia punya potensi berbanding kita buat duit secara fizikal. So that's why jawapan yang dibagi ni menjurus kepada platform online lah. And kalau korang tengok setiap jawapan yang dibagi ni, dia ada sumber rujukan dia. Dia ada website yang dia ambil info ni, dia tunjuk dekat hujung-hujung ni kan. Yang ni daripada website Ninja Van, yang ni daripada website Digital Business, okay, yang ni daripada Instagram, yang ni daripada New Norms. Okay, memang dia analyse semua website, lepas tu dia bagi jawapan dekat kita. Dan kalau kita nak rujuk balik lah website asal tu, korang pergi je dekat website yang dia tunjuk ni, lepas tu korang klik je lah. Okay, nanti korang boleh baca website asal ni untuk info tambahan. Okay, boleh nampak dekat sini kan 1/2, maksudnya yang ni website pertama. Kalau nak pergi ke website kedua, klik next. Lepas tu yang ni adalah website kedua. Korang boleh klik je untuk baca dengan lagi detail. So boleh nampak tak, jawapan yang dia bagi ni memang dia rujuk website-website yang ada dekat Google tu, bukan dia bagi je apa-apa jawapan yang dia rasa sesuai dekat kita. Let's say saya nak tanya kan, siapa Husna Amira Hassan. Okay, nampak? Ni jawapan dia: Husna Amira Hassan is a Malaysian content creator focus on online money making tips and digital tech tutorials. Betul lah ni. Memang saya banyak share pasal cara buat duit secara online dengan pasal tutorial digital teknologi. Okay, and tengok yang ni dia ambil daripada LinkedIn saya, yang ni dia ambil daripada Facebook saya. Memang info yang dia share tu memang berdasarkan website-website sebenar lah. Okay, and then korang boleh tengok lagi soalan-soalan related kat bawah ni, korang boleh klik je untuk tahu dengan lagi detail. And selain daripada jawapan tu, dia share juga link-link yang kita boleh rujuk, dan juga image-image yang kita boleh rujuk, gambar-gambar yang kita boleh rujuk. Okay, and kalau korang tengok dekat bahagian tepi ni kan, yang ni library. Okay, jadi untuk section library ni, kat sini korang boleh tengok lah soalan-soalan yang korang dah pernah tanya sebelum ni. Dia akan keluar dekat sini. And then dekat bahagian discover ni, dekat sini apa yang tengah trending sekarang, dia macam for you page lah. Macam dekat TikTok kan ada for you page tu. Yang ni pun sama. Lepas tu yang ni space. Space ni kalau kita nak collaborate dengan orang lain. Finance ni pula, yang ni kalau kita nak tahu detail pasal finance, korang boleh tengok lah dekat sini. Lepas tu kalau kita klik more kan, dia ada lagi section-section lain macam travel, academic, sports, patterns. Okay, jadi yang ni kalau korang nak tanya soalan-soalan yang lebih detail lah, contoh soalan yang korang nak tanya tu berkaitan pelancongan, korang klik je dekat travel ni. Dekat sini korang boleh tanya soalan-soalan pasal pelancongan. Kalau nak tanya pasal academic, pergi dekat academic. Nak tanya pasal sport, pergi dekat bahagian sport, and so on lah. Okay, bila korang tanya soalan dalam section yang diberi ni, jawapan yang diberi tu akan lagi tepat dan detail lah, sebab dia dah khususkan section-section untuk korang tanya berkaitan topik tu. So tu je cara kita nak guna Perplexity. Perplexity dengan ChatGPT ni
Dua-dua bagus. Cuma untuk Perplexity ni memang sangat sesuai kalau korang tengah cari maklumat dengan fakta yang cepat. Saya dah share banyak lagi info-info tentang tutorial-tutorial AI. Jadi jangan lupa subscribe kalau korang tak nak ketinggalan.